Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Beberapa dekad yang lalu, bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad bangga yang Malaysia dikenali sebagai ekonomi harimau Asia. Tetapi, itu tidak benar. Menurut wartawan antarabangsa, 4 harimau Asia ialah Hong Kong, Taiwan, Singapura dan Korea Selatan. Terbaik sekali, Malaysia digelar anak harimau bersama dengan negara Filipina, Indonesia, Thailand dan Vietnam. 4 tahun yang lepas, Dr. Mahathir melahirkan rasa kesal apabila Malaysia didakwanya telah hilang status sebagai harimau Asia. Sekarang ni, keempat-empat ekonomi harimau Asia mengalami perindustrian yang pesat dan mengekalkan kadar pertumbuhan yang sangat tinggi melebihi 7% setahun. Di Malaysia pula, pertumbuhan ekonomi kami terbantut. Masalahnya bermula bila Malaysia di bawah kepimpinan Dr. Mahathir. Daripada dasar yang kukuh dan kemampuan bekerja keras, beliau memperkenalkan kapitalisme kroni. Dia memilih ahli berniaga kegemarannya dan memberi mereka syarikat penerbangan nasional, perkapalan dan bank. Kebanyakan kroninya gagal dan terpaksa diselamatkan dengan mengguna wang rakyat. Dr. Mahathir membina bangunan pencakar langit tertinggi di dunia semasa itu, iaitu Menara Berkembar Petronas, yang ramai orang sekarang kata ialah gajah putih yang bernilai berbilion-bilion ringgit. Dia juga membina Putrajaya apabila penyelesaian yang lebih murah tersedia untuk menempatkan penjawat awam yang semakin berkembang. Dia telah salah guna wang rakyat. Penyelesaian beliau kepada apa yang dia anggap masalah ialah dengan menggunakan prop. Untuk meningkatkan keyakinan rakyat Malaysia, beliau mencipta frasa Malaysia boleh yang ia jadikan mantra negara. Ia tidak puas dengan Guinness Book of Records. Jadi, kita terpaksa mencipta Malaysian Book of Records. Dan rakyat Malaysia digalak untuk menunjukkan kepada dunia apa yang boleh kami lakukan. Jadi, kami telah mempunyai pizza yang terpanjang, pokok konkrit yang tertinggi, bendera yang terbesar dan jarak terjauh seseorang boleh berjalan ke belakang. Secara keseluruhannya, semua ini adalah senarai panjang usaha yang tidak bermakna. Kami juga mendakwa menjadi yang pertama mengguna payung terjun untuk mendarat ke South Pole, iaitu Kutub Selatan, sehingga wartawan antarabangsa mula bertanya-tanya dan ternyata ini adalah satu pembohongan. Begitu terdesak kami untuk dilihat sebagai yang pertama, yang terpantas, yang paling tinggi dan lain-lain sehingga kami sanggup menipu. Nafsu untuk pengiktirafan ini telah menjadi sebahagian daripada jiwa negara kita semenjak itu. Oleh kerana sifat ini, kecurian terbesar kekayaan negara oleh pencuri terbesar yang juga bekas Perdana Menteri tidak memalukan. Kita juga mempunyai kabinet terbesar dan Perdana Menteri yang tertua, iaitu kegemilangan Dr. Mahathir. Memang betul yang kami mempunyai buku rekod yang tidak berguna. Pencapaian yang meragukan yang tidak menguntungkan sesiapa kecuali memberi orang yang bodoh untuk melakukan pelbagai perkara ini. Dan mereka boleh dapat kemasyhuran selama 15 minit untuk syok sendiri. Anda mungkin bertanya, apa maksud saya? Jadi, ini jawapan saya. Seluruh dunia akan menilai perbuatan dan tindakan kita. Tidak ada gunanya marah kerana mereka tidak memberikan kita pujian yang kita sangat ingini. Sepatutnya kita mesti berusaha dan bekerja kuat untuk dipuji. Tiada ada jalan pintas untuk mencapai
pencapaian yang sebenar, pencapaian yang membawa manfaat sebenar kepada negara. Tiada kebanggaan dan maruah melainkan kita berusaha untuk kesemua ni. Kita boleh memanggil diri kita tuan, tetapi apa gunanya apabila kita tidak benar-benar layak menjadi tuan? Untuk menggunakan contoh, bos pada syarikat yang memotong rumput di rumah saya juga seorang pemotong rumput. Kini dia beri kerja kepada 20 orang pemotong rumput. Bagaimanapun, dia hanya subkontraktor kerana kerajaan tidak akan memberinya kontrak. Anda tahu sebab-sebabnya. Namun begitu, bos ini masih mencari rezeki. Beliau adalah tuan sejati yang maju secara yang sukar tanpa pemberian dan tongkat dari kerajaan. Manakala tuan kroni yang dapat kontrak ini hanya goyang kaki dan bertambah gemuk di atas titik peluh bos ini. Selama lebih 60 tahun, kita telah dicuci otak oleh dasar ketuanan Melayu Dr. Mahathir untuk menganggap diri kita sebagai tuan. Tapi tuan kepada siapa? Kesemuanya telah diberikan kepada kami. Kami menganugerahkan kepada diri kami gelaran Putera Bumi. Apabila pemilik nama Bumi Putra yang sah adalah orang asli dan orang asal dari Sabah dan Sarawak. Tetapi seperti harimau Asia ni, cara rakyat Malaysia melihat dan menganggap diri kita sangat penting. Sama bagaimana orang luar melihat dan menganggap diri kita. Orang yang bukan dari Malaysia bukannya buta. Anda pasti pekak jika tidak mendengar bisikan bahawa dia berjaya bukan kerana dia pandai atau bekerja keras atau berjimat wang. Sakit hati saya apabila saya telah bekerja keras dan hidup berjimat cermat untuk memberikan kehidupan yang baik untuk keluarga saya. Tetapi saya dikeji sebagai seorang tuan yang palsu. Saya tahu ia pasti menyakitkan majoriti orang Melayu yang bekerja keras, tetapi hanya bekerja dan berjaya kais pagi, makan pagi. Saya benci apabila orang lain menunjukkan gaya hidup mewah orang Melayu yang elit, yang telah menjadi kaya tanpa bekerja kuat atau berpengalaman, kerana mereka mempunyai kabel ke atas. Bolehkah anda menyalahkan mereka yang bukan Melayu, yang berfikiran semua orang Melayu kaya raya dan berjaya kerana terima bantuan dan tongkat dari kerajaan? Realitinya ialah orang Melayu tidak diajar nilai seperti bekerja keras, hidup mengikut kemampuan kita, kemahiran mengurus wang dan juga berdiri di atas kaki sendiri. Kerana kerajaan akan datang dengan wang untuk menyelamatkan orang Melayu hanya untuk membeli undi mereka. Kita juga diberitahu sebagai tuan, kita berhak mendapat 51% hak milik syarikat orang bukan Melayu. Kalau kita tidak mempunyai keangkuhan kaum dan agama, apa akan terjadi pada orang Melayu? Jika kita berterus terang dengan diri kita, maka saya tidak lebih baik atau tidak lebih buruk daripada orang yang lain. Apa yang membuatkan saya tuan dan bukan dia yang bukan orang Melayu? Mengapa mahu kita percaya ahli politik perkauman yang memutuskan itu? Pada zaman penjajah dahulu, ahli politik masa itu menetapkan bahawa orang kulit putih adalah tuan. Sekarang, sekeliling dunia, negara lain telah membuang sistem apartheid tetapi tidak pula di Malaysia. Sepatutnya, orang Melayu lebih bagus digelar sebagai rakyat Malaysia daripada memberi diri kita gelaran palsu atas nama Melayu boleh.
Walaupun kita boleh memanggil diri kita apa saja yang kita mahu, seluruh dunia yang akan menentukan siapa harimau dan siapa yang kucing biasa. Jadi, pada rakan-rakan Melayu saya di Malaysia, sudah tiba masanya kami bangun dari slumber. Kami bukan tuan dan yang bukan Melayu bukannya kuli. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.